Yeah, best lagu. Lagu ni saya dengan dari TikTok. So saya pergi cari best lagu yang best. Dia lanjutkan perjuanganku. Ya, saya ada dengar tiga orang yang tiga itu cover tiga orang kan. Ha, saya ada dengar juga. Best lah, ni lagu boleh pergi cari. Memang best. Saya tengok, ha, tunjuk orang. Dengar aja. Saya belum nanti saya pergi belajar. Ya, hari ini sudah ada nampak saya yang panel baru yang Malaysia lah. Panel baru Valerie, nama dia Valerie. Ya, orang ibu, orang Perak. Apa kena camping sun saya lah camping sun. Hotel 是真的，妇女配还是老少配比较好？哎，真的是啊，那个哦，apa itu reporter ada tulis nanti yang satu tulis apa apa orang tua dengan orang muda itu pairing.Yang satu satu bapa dengan anak. Teruk betul ini. saya rasa main badminton tak ada yang cakap you tua ke atau you muda ke, sebab itu tournament yang sama itu, walaupun you ambil champion, you orang tak kisah you umur berapa kan. Ha. So saya rasa saya tak kisah lah umur berapa, yang penting you ada result lah, betul kan? Live dengan Liu Ying. Liu Ying tak kat sini. Dia tak kat sini ke? ya, sudah makan. Memang sudah mandi. Sudah dinner. Ya lah. Itu reporter tulis yang tajuk ni. Kan ni jalan tajuk ma. Sekarang hai boleh jalan dia tajuk lah. Ya, sudah jangan sejen. Hai hao la, orang ada orang tanya ke you rasa sendiri tua tak? Tak, untuk saya tak ada lah, untuk sebab saya sekarang boleh main lagi, boleh lari, boleh lompat kan. So saya tak perasan saya tua sangat lah. Mungkin kat badminton, live saya kira tua lah, tapi saya sekarang masih ada maintain, ada training, so ada keep fit lagi, so bukan yang masalah besar lah untuk saya.
yalah, boleh lompat, boleh lari kan. Saya mau main efek tengok, cari yang saya paling suka main. Yeah. Ha, ini. Hello. Lagu ni best kan? Ya, Roger Federer main lagi kan? Mana lagu ni? Mana Uncle tahu lagu ni? Saya dengar dari TikTok juga. Dengar lepas tu, oh Russell ini lagu yang best. Saya terus pergi cari yang lagu apa ni. Hello. Yalah, baru umur 23 saja. Tak ada lah, tak tahu buat yang TikTok yang pelik-pelik kan. Yeah. 有听过什么 Lost River 啊 Lost River 啊那第三部一起来的啊 OK 不离不离一起来呀不离这都是 main sampai 36 good Jangan oh, nanti nyanyi atau orang record sama lah. Record lepas tu nanti letak internet. Effect. Ya, tak ada lah, tukar original saja kalau tak ada. Normal ni, ni tak ada effect. Okay. Kena hobi hajung ya yeah, ya yeah. Kena itu Squid Game ada tengok ada tengok oh partner Verily ya yeah. Next year umur 20 orang Pera oh you boleh pergi tengok saya punya IG saya ada post oh IG ke Facebook kena jumping soon saya jumping soon you orang nyanyi lah oh ya rindu anak-anak ya lagi 3 hari saya boleh balik Isnin baru boleh balik rumah jangan kancong nyanyi saya baru dengar ini 2 hari saja saya tak tahu nyanyi lagi oh. Nanti saya you are not jumping soon
you are Lee Ha-jung. Betul-betul, you know. Adik asa ada, abang ada, tapi pun sudah kahwin. Kalau balik suruh wife belajar lagu ni. Oh, lagu apa? Boleh tukar lagu apa? You nak mahu lagu apa ni? Apa yang apa? Lagu apa sedap? Apa? Lagu apa? Jangan terlalu cepat tak nampak. Lagu raya. Saya budaga. Aku budaga. Lagu apa ni? Kenangan kerinda terin. Ini so lama lagu yang lama. DJ apa? DJ Bom Bom. Sekarang famous lagu apa? Lotus. Okay. Nanti ya, nanti please. Lotus remix. Okay. Lotus. Okay. Oh, banyak lagu ya. Nanti Andy. Okay, lepas ni Lotus remix. Okay. Sudah. Nampak. Sudah nampak. Oh. Jurong, sudah makan ke? Sudah makan ke? Saya boleh cakap saya next year lah. Next year baru masuk ABM. Next year baru masuk ABM. Next itu yang first tournament ya, India Open. India Open 500 ya. Bos makan bukan ABM, BM, ABM sama lah. Tengok lo saya next year saya pakai apa ho. Next year akan show pakai apa? Pakai apa? Start when? Next year. Super Idol. Ai, 热爱 105 度. Okay, 收到了, 有都有. Hari Isnin, sampai hari Isnin boleh keluar. Hai没有 试过, tak pernah pandai Valerie lagi. So mau cuba. Itu komen terlalu laju. Saya tak sempat nak baca orang yang komen. Oh, saya
不知道。还不知道对吗？韩哥打铃都妈咪。ada memang oh, 13 tahun mesti ada, tapi kita masih belum masih boleh makan sekali kan, makan sekali lepas sekali oh, hanya tak ada kat dalam kot partner saja. Jangan risau, kita masih kawan. Oh, tak ada lah. Saya tak ada masa buka yang, tak ada masa buka itu apa, YouTuber ke, tak ada. Okay, tadi siapa minta apa, Lotus remix lagu yang Brunei ya. Korean. In here. In here. Be connected by the booth. Okay. Got love for my Southeast Asians. They hate me, fight back, fuck intimidation. We stay Asian. We fly high like a kite. We unite Asian fire. Run it up, love. That's all my option. I'm down at the top. These girls in Best juga. Oh, ni Korea mix Malaysia? Ada lah kan. Ni lagu Korea ke atau mana? Korea and Malaysia. Lagu Malaysia tapi oh, tapi Korea buat remix. Oh, okay. Oh, shit. Diorang ajar saya dengar yang lagu best ni. Yo. So, badminton saya ajar diorang dengar lagu, diorang ajar saya. Memang best. Memang best lagu ni. Sudah high oh, saya dengar lagu ni. Kenapa saya dengar lagu ni macam ikut mereka macam smooth. Hip-hop 之家dengan Wei Yi hebat. Mereka orang muda memang orang muda.
ada lagu apa lagi? Angka masih muda. Apa? Live. Saya dengar lagu apa? Lagu penanti ya? Lagu penanti. Penanti. So lagu penanti. Tu lagu panggil penanti. Penanti, okay. Penantian. Penantian. Betul kan? Penantian. Oh, saya jadi DJ lah. Penantian, okay? Penantian. Penantian, okay. Amanda. Amanda. Saya dengar jadi DJ ya? New job. Welcome to Champing Sun FM. Tak adalah, saya pun masuk sini pun saja pun sebab saya quarantine kat bilik pun dah lah buat kan. So tengok TV, tengok apa pun sendiri. So saya buka ada live, tengok orang, boleh borak-borak dengan orang. Baca you punya komen. Part time sekarang. Sejuk ni depan ni. Bila sejuk. Wah, saya nampak. Siapa ni? Thank you banyak hadir kasih saya. Thank you. Oh, dia ada kat sini. Ifen 77720. Thank you. Saya nampak you dah hadir. Sisi ni. Oh, nampak ada satu sen ni dulu. Thank you. Tak sangka. Lagu baru juga. Tak sangka. Okay. Lepas ni tu. Tak sangka. Okay. Yong ni boy. Kenangan kerin pindah tadi sudah lo. Ya, satu-satu dulu. Apa? Next, tersangka. Okay, next tersangka. Yoni boy. Yoni boy.
rap, rap juga. You memang suka rap lah. Memang suka rap lah. Sekarang orang muda semua suka rap. Lagu pulang lagi ghost. Eh, lagu apa ni? Apa swap, swap atau ghost ke? Ghost ke? Cakap lah pula. You lah. Nah, nah, saya cakap apa? Diorang tanya saya cakap. Apa yang soalan ada? Pulang. Okay. Next pulang. Next pulang. Boleh lah sebab ini lagu yang kurang ke live saya kurang dengar lagu Melayu kan. So boleh kat sini saya dengar yang you orang kasih setiap tahun itu lagu. So biasa sebab pun saya dengar lagu yang Chinese kan. Hi apa? Hi PS, good luck and keep it. Keep going. Thank you, thank you. K-pop saya kurang dengar juga lah. K-pop dulu saya ada dengar apa? Nama apa susah? Apa? Dragon yang group panggil apa? Saya terlupa ni. Hah? Teyang Dragon group apa lah? Tapi sekarang sudah tak ada lah. Tak lupa saya ada. Big Bang. Tengok orang pandai betul eh. Saya ada pergi yang G-Dragon punya konsert tau. G-Dragon dengan Tiang punya konsert. Ya, memang like Big Bang. Sebab wife saya pun suka Big Bang. And 2NE1 dulu, 2NE1 ni dua yang best lah. Tapi sekarang tak ada lah. Sekarang tak sudah tak ada. Kat hotel ni quarantine. Super Junior kurang lah. Saya kurang dengan Super Junior. Super Junior saya macam tak minat. Tengok orang sudah marah. Pulang. Tengok lagu pulang mana? Lagu pulang. Tapi hari ni saya free ya. Saya boleh layan ya.讲一下华语来可以啊，我可以讲华语，可以讲华语。Yo, invite on who on Yasin. Yasin tu ada. Dan nampak Yasin bhai. Mana Yasin? Hey. Hey.
Baru habis training. Ah, macam mana tukar itu screen ya? Mau tukar apa screen? Macam je nak kan.右下角应该是那个 dot 那边。这个啊？哦。嗯。没有听。apa bara apa pun tak ini hutan oh hutan betul betul hutan masuk hutan ni betul betul masuk hutan hutan syok oh yo masuk hutan eh mereka cakap itu kat mau pergi hall pergi hotel mau 40 minit lah tak ada pergi main hall 20 lebih minit lah eh macam ni lah ni jalan lah ini sekarang dari main hall balik lah oh ini lari syok oh.Tak ada orang kacau. Lari om. Tak ada. Ini masuk hutan lah. Betul masuk hutan lah. Okey lah. Janji ambil title balik. Nanti. Oh title. Okey. Okay. Saya try lah. You dah pergi hutan. Maka tak pergi darajan lah. Sudah. You pergi lah. Next India. India. Ada register lah. Abu macam mana oh. Tak register macam mana oh. You masuk 3 tournament lah.Tak ada lah, 2 tournament saja kot. Oh. Mungkin 100 lah. 100 tak main. 100 tak main. Saya pun tak tahu. Cakap sincere saya tak tahu. Yang first tu saya... Quarantine berapa hari lagi? Sampai Isnin. Isnin tu lah. Wah, oh Isnin lah. Kita start main you. So habis lah you korang. Ni lah. Ngam-ngam you start. Saya keluar. Saya tengok dia tadi hari live TikTok lah sekarang. Bosan lah. Apa boleh buat? Apa boleh buat? Wait, you tengok. So, sudah macam ni lama lah. Sama lagi tau. Wait, ni betul-betul kampung. Ni Marin kampung macam tu. Apa pun tak ada lah di sini wey. Betul wey. Wait, line apa oh? Apa line oh? Line tak bagus lah. Ni hutan ni, hutan ni. You mau macam mana oh? Hutan ni. Ada line so okay. Eh, hey, siapa kat dalam bas lagi? Ramai lah. Salah ni, live Beijing. Hey. Cok oh. Okay. Dia asyik-asyik pergi pergi pantai. Baik, pergi tanya. Pergi. Yo, okay. Saya masuk itu apa wey? Ada sikit city, ada sikit rumah sini. Ah, at least ada lah. Mari tinggal sini kot. Saya rasa Marin dia tak tahu tinggal mana lah. Tinggal-tinggal sini kot. kita dah sampai. Oh, ni sudah sampai hotel. Hotel. Kita macam resort ah. Kita selalu makan ni oh, Burger King sini. Oh. Okay. Nanti saya bagi tengok hotel. Macam syok ah. Makan sini oh. Okay lah, at least ada pantai lah. Hotel. Tak ada apa lah, sini betul tak ada apa lah. Setuk lah sana. Bukan lah ni, kita punya ni hotel ni. Oh. Dah U-turn sekarang. Bosan lah weh. Bosan apa? Pergi tournament saja mah. Bukan pergi holiday. Janji habis. Saya balik Malaysia ada hokau makan lah. Hokau? You call nanti mana? You tanya hokau. You contact number apa? Tak tahu call nanti mana rumah atau... Tengok lah kalau beli rumah tak boleh then hotel no choice oh. Tak mau lah kalau boleh mesti mau rumah oh. Save budget sikit. Rumah lah. Kata rumah bagus. Tapi kena nanti lah. Tapi kena... Tak boleh lah, hotel. Boring lah. Apa? Tak dapat makan. Sorry. Tak boleh.
Terumbas lah kan. Okay lah. Tak ada sejuk pun sini. Tak lah, pakai macam sejuk eh. Tak ada sejuk lah. Ni tengok saya pakai ni macam saya. Ni Tommy Kiong. Eh, Tommy Kiong dah. Tommy Kiong. Tommy Kiong kau lah. Bos, asin. Ni pun bos, ni bos. Oh iya. Ikut. Sok, ah. Saya lagi siau. Weh. Tani, Umiak. Ini orang tengah kuarantin-kuarantin lah kat sini bising buat apa oh. Ha tengok. Kena marah soalan tengok. Marah apa ni? Pelai pening. Pening eh. Ganas betul ni tu. Ini pun. Jangan dia ganas ni lah. Susah sikit mau komen ni. Ni kita punya hotel kiri. Dan kalau ni street masuk pergi pantai. Oh okay. Shop. Pantai kita resort. Resort ni dia connect ni lah. Connect ini pun kita punya resort. Dia connect ni. Oh, okay. Oh, you punya phone jatuh lah. Dekat lah. Okay lah, tak mau kacau you lah. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay. Seven... Bye-bye lah. Oh, tengok. Kasih Asin. Asin kasih orang tengok. Tengok. Apa? Spain macam mana. Oh, so, you orang boleh tengok. Weh, sekarang itu screen macam mana. Jadi balik ya. Sekarang ada empat. Macam empat itu. Okay lah. Bye-bye. Take care, everyone. Take care.